Okay. Sertu menjelis ulang tahun kedua Satuan YouTuber Sarawak Kedato Bak Isut Beli Cop and Country Club kena sertu 16 hari bulan November 2024. Okay. Hai nama tua ya? Tua Rosel. Kayaknya Rosel. Okay. Gua. Ya. Dari Pemasi. Ya. Jauh banget lah. Bukan. Okay. Dua. Iya. Nyuah tay ngasuh baji ya. Iya. Nadai kalah nyuah nyuah tay to ngasuh kami sigat ka. Iya ada wangi. Bisa ka? Nyuah tay ngasuh baji ya nih. Nah tuh sehati. Wangi. Okay ngasuh sigat. Orang nak ngaco pak mana? Nak ngaco? Namanya tumbang menjelis nak ngaduk ke? Menjelis benar ya miri, nade ngaduk pun kelepak tumbang. Allah. Angin kan? Ini terpul kuda terima? Nama kasut de gelas. Kaya ya. Sige, sige mana hari kandung ya? Mesti dia. Si. Kemana latai? Oh, big boss. Ya. Hai, selamat datang okay. Ke Miri 2024. Kemana latai? Kita. Oh, baik. Oh. Wah, tu orang sibuk. Ngadu ke majlis malam tu. Okay. Tuh baru Hawaii. Tuh Hawaii mah main tuh. Siapa sih tiap-tiap channel baru di channel? Ya. Ah tuh. Jauh. Mulai. 40 ah. Kenal, ngukur. Dalam 40 prainya ke 10 itik nih kena. Nah, tae boleh 40. Ah, mai. Aku air size. Aku kalau saya baju. Nah, nemu. Masyarakat.
Cia dulu. Orang nyebut anu gue makai. Ah, nya sige udah lun manduai. Oh, numu Cia dulu anu gue makai. Lepas pra. Oh ya kak. Oh. Nara pemati. Era. Si pengawal. Nara. Nara. Tabrak saya cok. Oh. Lire. Mare kau datang. Terima kasih kepada yang Presiden kita yang Abul Ilun.